lah Makeng. Bila dah baca doa Makeng? Tadi yang Upin baca tu doa apa? Itu doa bila kita lihat makanan. Cepatlah paling. Korang tengok Satu, dua, tiga. Seronoknya main. Kak, akan nak balik. Nak ikut? Tak nak. Kita orang nak main lagi. Yelah, nanti balik dengan Opa. Okey, Opa mana? Kat belakang. Dia nak ambil bubur lambuk. Opa belum keluar lagi. Jom sama main. Ya kak, saya salah loh.
apa? Eh, jom ke Bazar Ramadan. Kena datang kat gerai aku tau. Kenapa? Ha? Ada ayam goreng percuma ke? Ayam ada macam biasa. RM2. Tapi ada sesuatu yang istimewa. Korang kena datang tengok.